Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, hari ini simple saja penerangan saya bagaimana untuk kita buat video dengan menggunakan PowerPoint. Tanpa internet, tanpa live dengan student, kita menggunakan PowerPoint kita sahaja, kita dah boleh buat video. Tak perlu software-software yang canggih-canggih. Alright. So, dengan menggunakan PowerPoint kita, kita akan buat video. Malahan, kita siap boleh conteng-conteng lagi dekat PowerPoint kita. Kita boleh jadikan video dan beri video kepada student. Apa yang perlu kita buat adalah, saya akan tunjuk dulu PowerPoint yang kosong. So, ini adalah PowerPoint yang kosong. Alright, dia ada banyak function atas ni. File, home, insert, raw, design semua. Alright, sebelum tu saya nak beritahu, pastikan PowerPoint yang anda guna adalah version yang paling latest. Sebab apa? Sebab saya pernah try menggunakan PowerPoint tahun 2007, dia tak ada function record ni. Alright, saya tak silap saya tahun 2010 ke atas, yes, insyaAllah ada function ni. Okay, apa yang boleh kita buat sekarang ni, ada slideshow kosong. Klik di bahagian slideshow dan anda boleh lihat button untuk record slideshow. Bila anda klik di sini, dia ada record from current slide dan record from beginning. So, record from current slide adalah record slide yang semasa. Dan record from beginning adalah record daripada mula-mula lah, permulaan slide tu. Okay, ini adalah slide kosong. So, saya akan tunjukkan slide yang ada bahan. Okay, contohnya, ini adalah slide saya. Okay, apa yang perlu kita buat? Kita pergi pada slideshow. Record, saya nak record from beginning. Okay. Kita akan pergi ke one by one. So di atas kali ni, sebelah kiri atas ada button record, ada button stop dan ada button replay. Dan sini boleh anda letakkan note di dalam slide anda. Anda boleh baca note di atas ini. Ini untuk kita keluar lah. Close. Ini adalah kita nak pilih mikrofon dan juga kamera kita. Alright. Okay. Ini adalah kiri dan kanan adalah untuk slide seterusnya dan sebelumnya. Alright. Kemudian kita ada video, ada speaker. Saya nak letakkan muka saya dalam video sewaktu saya present slide nanti pun boleh. Anda klik saja di sini, yes, akan ada muka kita dalam presentation video itu nanti. Dan di sini ada pen, pensel dan pemadam, so ada warna, banyak-banyak warna. Anda boleh conteng. Okay, so sekarang kita akan start record. Alright, anda klik saja di atas ini. Go. Okay, so assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini saya akan bentangkan berkenaan dengan laluan kerjaya jururawat di Malaysia. Alright, so apa yang kita pentingkan di sini, kita akan tekankan di sini adalah kerjaya jururawat dan laluan-laluan yang kita akan hadapi. Okay, next slides. Okey, ini adalah laluan-laluan kerjaya bagaimana untuk anda menjadi seorang jururawat sehinggalah anda mempunyai PhD ataupun doktor falsafah di dalam bidang jururawat. Anda boleh bermula daripada SPM, diploma kejururawatan, jururawat masyarakat, matrikulasi dan juga STPM. So itu terpulang kepada anda. Kemudian anda boleh stop. Okey. Dan anda stop di sini. Alright. Dan anda boleh pangkah. Okay, anda boleh pangkah. So maksudnya sekarang ni slide kita dah ada dan conteng-conteng ini pun ada kekal dalam kita punya slide. Bagaimana untuk kita jadikan slide ini sebagai video? Anda pergi kepada file, anda tekan export. So bila tekan export, anda create a video. Dan di sini ada banyak function iaitu Ultra HD, maksudnya 4K ya. 4K ni bila pasang clear lah. Alright, so kita ambil full HD pun dah cukup. Alright, dan anda boleh tekan create video. Alright, dan pilihlah download kita kerjaya. Okay, kerjaya. Okay, alright, dan anda save. Nampak mana yang anda save. Dan anda boleh lihat di bawah ini ada creating a video kerjaya jururawat. So anda boleh tunggu anda jadikan ini sebagai video yang anda akan sampaikan kepada student anda nanti. Okay, so video anda dah siap. Okay, kita pergi ke bawah dan bahagian download dan ini dia video kita tadi. Anda boleh tengok size dia. Anda nak tahu size bagaimana, anda pergi ke properties,
Dan anda boleh lihat di sini size dia hanya lebih kurang 11 MB sahaja. 11 MB terlalu kecil. Untuk student anda download, settle, tak ada masalah. Kita tengok video tadi. Saya try pasang. Okey, bersama kita presentation saya pada hari ini iaitu laluan kerjaya jururawat-jururawat di Malaysia. Kerjaya jururawat dan laluan-laluan bagaimana untuk menjadi seorang jururawat. Boleh bermula daripada SPM. Okey, daripada SPM selepas anda habis SPM, anda boleh pergi kepada untuk menjadi jururawat masyarakat. Anda boleh pergi kepada diploma kejururawatan, tak kisah IPTE ataupun IPTS, matrikulasi dan juga STPM. Okey, sebenarnya untuk menjadikan video daripada PowerPoint ada dua cara. Ini cara yang pertama. So untuk cara yang kedua saya akan masukkan ke dalam video yang lain. Ini untuk sesi pertama lah. Yang menggunakan PowerPoint di sini kelebihan dia adalah save, jimat tenaga, jimat data, jimat internet dan jimat size file tu. Tanya. So berbaloi untuk anda menggunakan teknik video, record video daripada PowerPoint ini. So sampai di sini saja video kali ini. So jumpa lagi lain kali. Jangan lupa subscribe saya punya channel. So saya akan bagi banyak lagi tips-tips yang untuk kita sampaikan dalam online learning ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.